yang putih-putih. Kita duduk tinggal ke akhirat ni, duduk kejar dunia, kejar pakat, kejar duduk besar ke kedah dengan kemewahan kita, duduk cari ketinggian, martabat dan sebagainya. Nak bagi petang, bagi petang pun dengar kata penyair Arab. Kamin pata yumsi wa yusbihu amina wa qad nusijat akfanuhu fahwalam yadri. Betapa ramai orang-orang muda yang pagi dan petangnya dalam keadaan kelalaian, tidak ingat dengan perintah-perintah Allah, padahal kain kapangnya sudah siap ada dijual di kedai-kedai. Dia tidak menyedari. Faham tak? Pak, kena langgar saka, mampu kerah, panggil ambulans, bagi wak mayat, sesar-sesar tanang. Sekarang mati pulak seorang, esok seorang pulak. Dalam diam-diam-diam, tak ada. Bapa kita tak sedar? Kita tak sedar pasal jarang mati. Hak dikeliling kita, cik kita tunggu kat kubur, siapa sama mayat? Nah, yang kita bising beranak. Beranak ambulans kan, pip, pip, pip. Allah, beranak pulak lah bini tu imang. Oh. Laju tu imang. Dalam-dalam kunuk tu beranak pulak. Nampak? Pasal apa? Pasal beranak bising. Ambulans kan, mesti bunyi. Kereta jenazah bunyi tak? Hah? Tak bunyi, senyap je. Dia parking sebelah kita dekat lapu tak pelik. Kereta jenazah ada mayat. Kita budak sedar. Nah, kita duduk dalam kereta-kereta layan lagu. Degung, degung, degung. Sebelah kereta jenazah. Pasal apa senyap? Kafa bil mauti wa'izah. Sepatutnya kereta jenazah pakai siren. Nah, weng, weng, weng. Allah mati pula. Ha, baru orang takut. Nah. Ha. Tak ada peluang dah. Ni kita ni belum tahu dapat hidup di esok hari. Malam ni kita dengar esok belum tentu. Nah, jangan sampai kita bertukar nama. Nah, dan tukar nama balik awal. Nah, nama kita dan tukar balik awal. Orang panggil jenazah tidur lah kita. Siapa-siapa pun hebat mana namamu, satu nama yang menutup segala peluang, jenazah. Kemarin orang panggil ketua polis negara, hari ni orang panggil jenazah. Hari ni orang panggil menteri, esok orang panggil jenazah. Faham tak? Bertukar nama. Lain kita boleh kabel dengan malaikat muka Israel. Israel kata, dah mulia kenal dengan pak dara aku. Patut mati dah tahun ni, jadi aku buat 20-20 lah. Nampak? Ha, kita kata bagai, bagai. Tak ada kira. Iza ja'a ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wala mustaqdimun, kata Allah. Bila datang kematian, tak boleh undur, tak boleh cepat satu saat. Tengah gurang dengan bini, mampu kerah, tak gerak dah. Ha. Tengah kerja, tengah bilang duit, tengah check account, tengah curi, tengah seduk gang, tengah layang pil kuda, tengah tengok dandu, tengah ngadap TV, mampu. Tapi kalau datang dalam majlis ilmu, berulang majlis ilmu, nampak? Mati fi sabilillah. Man mata fi talabil ilmi, mata fi sabilillah. Siapa mati dalam berulang-ulang duduk pergi dengar orang mengajar, mati pada jalan Allah. Nampak? Ha, dah. Dah mati sama ya, kita dengan raja mana-mana pun, raja siang ke, raja mana ke, raja Hong Kong ke, raja Jawa ke, sama. Dengan presiden mana pun kita sama, mayat. Tak ada. Ha. Bah hakikat kita ni fukara. Nah, papa kedana. Basak terer kata kena panggil. Miskin teramat sangat. Bapa yang kita sombong yang jauh daripada ulama. Tengok ulama beci dia. Tengok orang pakai serban, beci. Tengok orang ada janggut, oh dia ni berat. Jahat. Nampak? Sombong dengan jawatan, sombong dengan kuasa, tak sedar ke diri. Allah kata, ya ayuhan nas antumul fuqara. Hei manusia, kamu semua papa kedana. Dalil nun, masa kita beranak, telanjang pokek, tak ada duit.
Tak ada cicing, tak ada gelang, tak ada kredit kad. Betul tak? Dan bila kita mati, telanjang bogel pula. Cabut abis kain, pakai tokok, buang sokok, pakai serban, buang serban, pakai kuk, buang kuk. Pakai cicing beliang, buang. 180 ribu gelang, buang. Tak usah kata cicing wasir. Ha, mutus ikan. Bakit pada masyarakat pula, apa kedana? Yuh syarun nasu yamal kiamah. Uryana, kata Rasulullah. Dibangunkan manusia daripada kubur pada hari kiamat, telanjang bogel. Telanjang ni adalah miskin yang teramat sangat. Kita tengok orang miskin yang terima bantuan. Betul tak? Ada tak mari telanjang? Ada tak? Tak ada. Miskin-miskin dia ada dekat gelang dua orang. Miskin-miskin dia ada dekat cicing sebetul. Bila malik miskin, ada estro rumah.